Juga pun dengan orang orang yang nampak suku jangan jangan berasa. Anatrici, saya malu je, ubun cinti abu, copot dora nama. Hehehe, ni dia ni hilara le, kiri dia kerana dikurai diri. Abu gazel, abu bincir, kor, ya je bunyi. Ya pat, ikan anguli. Abu nur, abu cekwal dasnya dasi. Aur abu mimpi di kucing. Lu dia ruta begini dah tu kan? Titi dia tu. Aur buruk ke? Benda kaya sih mandi. Ia mungkin dia seru dek. Abu cize, apa yang mereka beli masuk fridge? Mandi kat sore asin ini saya ni dia kena pikir kerja. Mak jadi boleh saja. Bukan dengan apa yang nak bukan. Eh dia kira, kira. Ini kerja dia. Kau nono, biar nono kau menunggu musim musim buat tenis kau nono, nono kau nanti usia matu di buat dia cepat lagi. Mau, tu kalau buku. Atau pas hari tahu dia lihat apa, lewat kakak. Oh, ji aneh kan sah. Tidak macam ni buat jiti. Macam ni. Alah, biar ngaco. Okay, tuan ji sangat ngaco. Tuan sama ngaco di dalam ngaco. Tak boleh ni ngamal. Boleh ni sebenarnya. Jangan bercuma. Jangan. Mereka lagi. Tapi lebih awal sebenarnya mana? Apa yang diary sebenarnya? Amri berapa? Ia kita muncul. Diary ko pas malu nunggu. Pun diary lihat apa pura muncul. Ini berat sebenarnya. Mat, itu sebenarnya materi. Materi itu tak joro. Ribuan orang yang materi po. Eh, mel bayi mel berbujur duka dia ko. Iki duka apa? Ini lagi ke das pos abu muka kosar nu perdei na. Biar kita tu bisar sitar lau nu perdei na. Ebda weben dua weben, abu berak gumau ni perso. Ini lagi ni abu gumau na ugar lagi nu kiri duka. Zanil itu sebenarnya, mana zanil itu cecamannya. Ia ngawal putih, ringan di, zaman lepas. Yang itu dia, malu cerai dengan ada, malu. Hari nak nak, mana nak?
अब त्यो चिप जाग्यो कि जति हो त्यो अब त्यो छोरी छ नि हजुर त्यो अब त्यो छैन भन्छ त्यो अनुहार के छैन अठन ल माम अठन ल जको बेला भैँसाड गुनी रहेछ मैले जत्तामा भैँसा मान्छे पो होइन Oh, my.
Dia nu am zis anastul cu eu. Cip la jurnă, azor. Tia, cip gân. Așa e bătă. Eu ce-am de mare. Vedeți care și e. A, bătă. Măi, dacă le... Ia gata, mă, uite. Păi, zici tu cu tonacul. Mă ne-a stăt, uite. Telah belah, jangan ngah, belah tu macam tu. Tiada mana aku sekejap nak. Milih dengan kita. Hari kita tahu siapa. Kami. Najib jangan. Agam tu cakap nak tunjana. Ni tu ni ni nak tunjana itu. Dacă zi atunci aia să tu, acum la urmă nu-mi se dă-l. Am zis la ferin, gata. Că aia de ce nu-i găi? Am zis că ea oată, aia ce nu-i găi? Aia ce nu-i găi. Am eu ustin mare fău la mi-chiri. Ha? Ustin. Păi n-a să mărea cu fău. Așa, că aia mărea cu fău, bine. Udah ni segera nak ada dah leh rezeki tu, katil. Udah ni segera dia rezeki. Ibu apa yang tak kena? Oh, ayam sana. Han sali pun gak aku cari ya. Gak apa tak? Baki ni pun. Long sarar sih tu, sarar kena cina pun bini kiri berbum balik baju utar pun ayah ruhi kan deh nama. Unde te bună bunica? Mai la rupt sarul alir bolan. Copor, copor am. La o cor care? Mari zice cel de. Au ca una. Jos n-ai urcă acolo da. Nu le le zice. Udah tu salir tiru puni gumau, buat izah. Eh, tiga orang serin na, tiga orang serin orang ni na. Eh, per. Udah tu salir tiru puni gumau, buat izah. Nampak tak kuli? Nampak tak kuli? Baik. Kau itu. Kurang lebih banyak juga. Мабак, Миша. Не его мабак. И сарчи есть на учебе.